Oh, tak ada. Twitch. Kau tengah tengok dulu. Aku tak nak. Nampak ke? Aku tak nampak nama aku sah. Ha tu? Ah, butuh lah. Saya ada Syai is gay eh? Kan nama kau? Ah, butuh eh? Lah. Ah, ya butuh. Ah, okay dah. Oh, tak ada. Wow, Mr. Shaiku, thanks for the beats. Alamak, baru start satu je. Siapa stream ah? Aku Bigash. Aku ada tiga. Tak ada empat ke? Tak ada orang stream Hamdan, tak boleh. Aku beli tau, kau ambil aku punya. Kita jap. Mr. Hazima Leuto, thank you. Kau YouTube efek dia. Ah, ya betul. Erik. Macam mana aku lepas nak tu, off the sound? Aku punya YouTube kau ambil. Tak boleh. Wow, Mr. Shaiku, thanks for the beat. Alamak, baru start aku je. Eh, asal aku gelap eh, kau punya. Thank you, ada thank you. Sebentar ya. Aku beli tau, kau ambil aku punya. Mr. Hazima Leuto, thank you. Okay. YouTube, alright, siapa ni? Oi, kecoh boy. Shaiku, oh 25 bit, thank you. Mana aku nak off the sound. Tidak live feed. Kenapa kau stop watching aku eh? Tak, aku tadi nak masuk Hamdan ni. Aku dengar. Oh, feed me apa 2K eh? Aku adjust. YouTube yang beli 4K. Mr. Haziman, Shaiku, thank you. Welcome. Man, mana kau punya lagi, alamat Mr. Haziman, cheers 26. Man, aku kau punya tak nampak, Man. Dan 26 bit. Oh, jap, kan dia hitam kan? Aku tengok skrin lain lah. Kalau kau klik, aku pakai Polaris Lights. Kalau balik hitam eh? Tak, bila aku switch screen, aku nak macam pergi dim transfer weapon lah macam sekarang ni. Hitam kan? Okay. Tak apa, biar gini je. Dah. Tengok YouTube. Sabar. YouTube. Sending. Mana tengok live kau? Jap. Bok, cannot play. Okay. If Ambitious Assassin chain reaction ataupun Impulse Amplifier chain feed. Apa benda? Rocket launcher Palmyra. Palmyra ni. Craft. Palmyra craft. Tak kisah perul. Oh, serius lah? Dah. Kau should be crafting the thing. Oh, malasnya aku nak pakai TV. Sekejap eh. Mana aku punya lah? Tak punya skill tu ada ni. Masa akit deep. Oh, kain ni. Ada apa? Dia tengok YouTube. Mama Idris. Tak boleh macam cut dia. Fikir. Cut apa? Ambil dia punya screen ni. Gini lah. Discord gini je. Aku ingat perlu full screen. Eh, sekejap eh guys. Aku tukar seluar jap. Okay. OBS eh. OBS boleh cut tak salah aku. Kau boleh trim. This is the full screen lah? Tak lah. OBS kau trim dia punya ni. Fit to screen eh. Transform. Fit to screen kau boleh. Transform. Stretch to trim screen. Trim dia punya border ke apa. Screen ni bukan border preview scaling scale to window tak boleh lah gitu je. Cannot do lah. Tak ada lagi. Preview scaling canvas 250 ni bukan. Siapa cabut? Aku pergi objek. Transform, edit transform. Add preview shot full screen projector bukan. Window bukan. Height filters properties bukan. Screenshot bukan ni bukan.
scale filtering, bukan transform filter screen, bukan. Cannot lah Dan. Tak boleh eh? Aku adjust besar pun tak boleh eh. Dia ikut Discord punya size eh. Ready, ready? Saya dah tetap slow belum? Bok, bok? Ya. Yeah. Bok playing drum. Oh, dia sambuk lah. Main bass Zan. Main bass. Mr. K siapa sial? Siapa sial? Syai. Kai groupie. Eh, who push me? Eh. Hey. Mr. K, titik, let's go. Chai. Hmm. Chai. Chai bukan Kai. Chai. Oh, Chai tu kasua. Hmm. Baik, makan tak awak. Dah terkencing dia aku rasa. Terkencit tu. Nak kentut ke kau tai. Show. Eh, mikrofon aku kena jauh. Kalau letak gear je aku kena ni, saya letak show. Musibut. Eh. Ah, siapa dah aku letak not for kids tau. Aku dah ni lah kata tu. Dia dah komen kita tu. Yang jubit lah. Aku ada ni. Okay, kita. Itu kira macam kita solo lah, solo. Okay, let's go. Drum roll a bit more like boring ah, the cymbal. Eh, voice change already. Eh, carry me, carry me. Catch, catch, catch. Mana dia, mana dia? Okay, aku di sini, aku di sini. Okay, mungkin sempit. Oh, oh. aku tengah sembahyang. Gigi dance. Wah, DJ ya, Bob. Cik, wait, wait, wait. Cik, cik. Techno dance lah. Shuffle lah, wait lah. Shuffle lah. All do ya, this one nanti 12 o'clock lah. Techno dance. Techno dance, wait. Kenapa dia? Aku pergi roller disco lah korang. Retro sikit. Tak. Eh. Tipikal pakcik-pakcik dalam kelas. Masih jugit-jugit lah. Tak nak pergi. Sini Syai. Dia tengah jahit balik. Kerusi. Kerusi pula. Keluar. Kan dari benang kau. Dia bikin dengan ni. Benang jadi kain, kain ni jadi seluar. Short time lah, short time. B, main ke lambat lah, tak tahan. Budak tu ada kat situ sial. Tak apa, nanti je stream dengar. Ada dua red team eh. Mana? Tengok sikit. Eh, pacik-pacik main dogit. Comment, comment. Send to ni, team. Barat boleh bikin tiga juga ah kalau. Who's the other six? Ni lah, Glenn mate kita juga. I know who. Ini is Lu. Lain semua tak tahu siapa. Mereka tengah main, wow.
send apa ni? Send team message. Good luck to you guys. Boleh juga. Ah, Syai dapat talik. Boleh juga. Boleh juga. Boleh keluar. Nasib baik boleh. The bear. Mahi patut. Takkan keluar kita. Angin, Sial. Siapa sah ni semua? Pas you lah. Kambing? Asal ada clan mate nama kambing eh? Kambing Steam. Okay. Siapa tu? Random. Kambing Steam. Jom. Eh, cepatlah. Jai project seluar ke? Oh tak, saya aku bilas badan. Dah set up belum? Dah. Ya. Mana aku Palmira saya? Ni red herring. Ya, masuk. World first. Guys, Ival. Mana saya Palmira aku? Pada scene. Takpelah. Okay, ready? Ready. Light. You don't hurt me. Don't hurt me. No more. Tiba tu kapal. Ni nak kena buka balik. Aku dah lupa. Dah lupa dan? Eh, baru sebulan dua. Aku dah lupa semua. Dah lupa ni. Lama tak main. Berapa paham je lah eh, kalau aku punya simbol itu. US. Eh, Muhammad Idris. Ni orang punya, taruh balik. Stunner dia lah, Syai. Sekali. Apa? Stunner dia sekali. Kasih dia aku satu stone first. Untuk stunner terus tidur saya ada. Tidur, ball first. Jangan apa? 10:41. Base by 2 a.m. Let's go. Semua dah on list on time eh? Oh taklah, aku ni bukan. Aku ni macam. China band. China. AliExpress ni. On time. On time beli berwish. Shopee. Shopee at least ada brand sikit. Aku boleh beli kat Wish. Wish. Eh, Bo. I see that, Bo. Oh. I go left. Macam mana main ni? Your kettle. Udah tak nampak boy. Tu lah. Jadi macam beri yang kita lah. Kena tanah Amin kan? Mak Dan tukar-tukar tembak. Jarep. Eh alamak. Eh, pancut juga macam ni. Jom. Kukis. Aku ingat semua Titan. Dah shoot. Okay. Sudah shoot. Bo, where are you, Bo? Ya. Fly. Oh, cannot see this. Oh. Dah. Tak, unless dia melampau.
Nak pakai pit mine. Okay, let's go. Somai. Mana lagi belum hantar? Ya. Ada ada satu. Dan tak apa dah tak lagi. Oh, atas ni lah. Dah dapat. Secondnya Kai, tembak eh? Yeah, I going. Oh, yeah. Dah. Oosters. Oosters. Whoa, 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 whoa. Nah, last dah shoot. Last one dah timbak? Ke belum? Lastnya tak aku tak timbak. Okay, belum lagi timbak. On the way. Aku pergi, aku pergi. On the way dah. Oh. Alright. Siapa terkuit? Peter. Aku hujap. Boosters. Okay, let's go. Okay, dah jom. Woah. Oh. Oh shit. Belum. Tak dapat benda pun. Ah, lambatnya keluar. Oh, yeah, that times it. Dah. Oh, lubras. Kau dah start share screen dengan aku, Aaron. Okay, dah. Iyalah, jauh korang. I'm done. Takdelah. Siapa belum hantar? Eh? Dah hantar dah. Tu badan dia glowing. Eh bukan, ni grenade dia. Aku dah hantar. Aku tak ada bawa apa-apa tu. Kau rifle apa lagi dia? Sesuatu lah. Kau macam tak giri lah.
scout rifles. Apa ni? DMT! DMT eh? Tunggu tak? DMT eh? Tak payah DMT lah actually. Okay. Staccato, not bad. Eh, apa ni? Insidious. Insidious. Just stop bro. Pass rifle. Oh, ni siapa ni RGB ni? Shaimiya ni RGB ya. Bukan, aku punya waktu ke RGB. Mana satu tu? Ui, letup semua. Masyalah. Wih, nak meletup lah. Ah, ni lagi best lah pakai. Oh, kenapa? DMT oh. DMT? Lagi senang ingat. Tadi aku pakai... Tadi aku pakai Polaris Lunch. Tapi Polaris buang lah sial. Itu untuk MC ni. Ya. Ah, tapi tu PvP gerik sah. Are we doing this? Yeah, we have to. White, black, gif. White, gif? Haa. Like. Okay, satu orang dah tap eh, okay. Like, give it up. Jangan tradition lah, tak guna man. Nanti hilang. Pusing. Ni cara ni. Which one is the best? Oh, lepas. Alah, pecah. Okay, no. Flawless eh. Sabar eh, white. Sekejap eh. Light nak dark. Check, eh? Aku dah ni. Tak tahu white. Nak mana light tempat game. Dia. Flawless, sama tu flawless. Meletup aku mampus. Syai dah okay, mati alamak. Black dulu lah. Black dulu lah. Eh, aku nak ni apa benda ni? Benda ni. Oh, okay. Nanti eh. Oh. Dekat first encounter room. Yang sebelah atas kiri eh? Yes, sir. Okay. Flag, biarkan aku boleh belanja flag. Okay. Oh, yes. Abang legendary shot berlampau. 100,000. Eh, ni macam mana nak check out? Biasa, Ip, aku call left. Tamu. It's not this room. Kau dah pergi ya, Kai? Dah. Okay. Ni duck? Duck, nice, okay. Saya nak tengok ni eh. Aku dah lupa. Pejat. Jom Syai. Okay, kasih. Yes, okay. Kasih stream. Ya, jom. Baring jap. Ni ada tuan. Nak kena tukar scout. Sheesh. Dan tak dengar Dan, hello? Buang kau eh? Ya. Oi, Bob. Crazy lah you. Kau ada unstoppable kan, Syai? Yup. Ada. Mana galahon aku jap. Terpakai kau. Aku runner dan macam biasa. Boleh? Mana? Kau ngambuk lah, Kai. Aku tengah dengan Man. Okay, bo, we go to right. Alright. Ready. Eh, wait. The scout, wait. I change the scout. Don't. Without the explosive payload. Oh, mine got explosive. Cause later hit the will effect, right? No. My hit free bring at that time also no issue. Oh, okay. Then I'll just leave it. Dia unstoppable is apa? Only ini eh? Oh, dengan gear. Only scout. Alamak. Ya, Nazari tu okay mas. What? Aisyah. Kau dapat ni mana tadi? Dapat apa? Kat Ververs. Aku pakai ni ada. Yeay, baik. Tapi kau... Kalau ada yang spare tu, kau cool. Yang spare kecil eh. Itulah.
Oh, kau pakai 4 barons eh? Ah, 4 barons. Nak cepat clear tu jalan. Ready, ready. Ready, ready. Mahashai? Yes, sir. Let's go. Man, Bo. Hey, Bo, ni. Yes. Man, anak ni, Man. Kena kebayar Gimbo Sin. Cari je, cari je. Tak ada sini. Oh, aku nampak, aku nampak. Traveler punya dah down eh. Okay. Okay, sir. Okay, symbol brain, brain. Okay, brain. Knowledge, knowledge. Pintu je eh. Okay, knowledge apa dan? Knowledge adalah putih. Power. Oh, I saw. Aku dengar tu asap bubble, Shai. Ada, ada, ada kat sini. Nampak. Okay dah. Wow, wow, don't shoot, don't shoot. Black heart eh. Sekejap, kita punya is stop, stop. Stop, okay Roger. Pyramid, pyramid. Pyramid down. Orang stop, what is it? Commune, but I going up. Yeah. No, no, gimme, gimme, gimme. Roger. Is dark, eh? Alright, book. Dark. Oh, lap bawah tu tak nampak lah. Dark is love. So, black heart. Dah, dah. Love. Biji apa? Black, black heart. Garden. Black Garden. Nope, dia tak ada man. Ada, ada, ada. Black heart. Black oh, Garden. Kita, kita, kita. Kita punya ke? Slowly, kita, slowly. Kita, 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 kita. Okay, aku dapat love. Okay, alamak, sebelah sana eh. Door. Okay, okay. Dapat, tak dapat. Lagi sekali. Okay, dapat. Nice. Okay, kita peda eh. Thank you. Okay. The kettle. Eh, amat kau dah buang eh. Ada bom tu kat dalam. Itulah. Pyramid, pyramid. Pyramid. Aku nampak, aku nampak. Okay, down. You've been waving at him the whole day, then you ask me who is that? GIF. GIF eh, okay. GIF. GIF eh? Yep. Aku pergi, aku pergi. Dah spot ni. Belakang, belakang. Okay. Okay. Adik, jangan kacau uncle. Pyramid down ni, eh. Putih man. Yeah. Pyramid baru down dan. Okay, call out, call out. Next symbol. Light, light, light. Ni apa ni? Light. Give is light eh, give light. Cup, cup. Okay, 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 aku ada. Hey, cup eh, jangan lupa. Cup eh, okay Roger, cup going Stavo. Yang ni apa, earth kan? Yang ada earth yang simbol tengah tu. Light is Q. Q. Okay, okay, I going down. Cup is apa? Light. Light, light. Light, Roger. Mm. Okay, door. Light or dark? Q is light. Can open door. Door. Yeah. Split. Okay. Dah aku stuck sini 5 minggu eh. Okay, split love eh. Dah, dah buka belum eh? Split love. Okay, split love. Earth. Okay. Love. On ours. Bo, okay. You take. Slowly. You take love. I'll take love. Aku kat sini, aku kat sini. Oh, semua turun yeah, lah. Okay. Okay, I take love. Okay, let's go. Okay, go. Shoot. 1, 2, 3. Okay. Nice. Nice. Okay, last minute to calm down. Settled. Hey, what? Kau ingat first time. Aku nampak Mira. Oh, so. Eh, aku nampak Mira kat situ. Apa Mira? Dalam. Dalam bini. Oh, dalam. Aku dekat, ya, apa ni? Okay, traveler. Traveler dah jatuh. Traveler. Traveler dah jatuh, eh. Okay, grief. Grief. Grief, you aku going?
Dan aku going grief. Yep. Pyramid. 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 Aku try cari, aku try cari. Shai, kisahnya? Yes. Jom Pyramid. Putih. Nah, oh shit. Dah ada side pyramid. Pyramid. Ujung sana tak ada. Ah, kat sini. Yeah. Tu yang. Okay, down dead. Okay, next. Give. Next pyramid lagi. Pyramid lagi. Yang aku punya give kan? Aku rasa. Is it give? Sekejap eh, aku nampak marker je. Oh, bukan. Ini unstoppable sekejap eh. Worship. Next worship. Worship. Give. Ada orang pergi ke? Aku pergi give. Satu orang kena tolong tempat kita. Aku. Satu orang pergi worship please. Aku pergi give. Worship. Stavo going. Okay. Give is duck. Give is duck. Door please. Obelisk eh. In trouble eh. Yeah. Door please. Dah buka. Thank you. Worship apa kisah ni? Worship hitam. Okay, thank you. Door please. Power black heart. Satu. Love tahu black heart eh? Belum. Third-nya. Okay. Love betul lah. Power black heart love. The lock is there. Okay. Dan ambil kalau, yang tempat kalau kau. Kalau sudi buka pintu untuk Iba. Aku klik add job. Dah shoot eh? Okay, belum. Apa ada pintu? Tower, love. Black Heart, Love. Aku ambil Black Heart. Okay dah. Settle. Woohoo! Ni tak ada apa-apa yang kita boleh ambil eh? Tak apa-apa eh? Tak ada. Yang tak ada, okay. Red box satu lah. Oh no. Chess piece. Oh, chess piece. 7-0. Oh, yes sir. 6-5. 7-0. Kan boleh naik Sparrow eh? Oh, dia kau sembunyi sini. Sikit darah betul. Dia meletup ni. Oh, the next is... The darkness. Dark dah. Macam Nabi Cibai lah. Asal gift kita tak buka. Ya, boleh pergi. Give dekat mana? Give before first encounter. Alamak. Boleh pergi? Tak boleh pergi. Jangan. Boleh. Hopefully boleh, jap. Should be boleh lah. Before first encounter? Oh, the room on the left? Yeah, before kita masuk tu. The door seems to be closed. No. Jep. Boleh sampai je. Boleh. Kena yakin. Baik, Aziman. No, it's locked. Lock eh? Oh no, tak apa. Kita boleh beli kan weapon merah last. Sniper apa yang aku craft tu aku lupa lah. Overload apa? Thoughtless. Yes, Thoughtless. T-H-O eh? U-D T-H-O-T. Thoughtless. Thoughtless. English, Britain, Malaysia punya. Iyalah. Ni tak ada overload apa eh? Tak ada. Oh, ni yang pakai pulse rifle yang protected dia sedap saya. Aku tengah pakai. Outbreak. Affected outbreak. Oh. Tut. Try use it. Ini DPS dia kan dia ada by bar kan.
JI ke situ. Yang first two bar kita DPS tapi left tinggalkan sikit. Tinggalkan sikit tau. Tak mau all out sampai bar dia habis. Kenapa? Then the last punya platform baru kita all out. What's the reason? Beli DPS more. Kalau kita complete the one bar dekat secondnya platform ni, dia will naik terus. Oh. Yes. So apa? First platform tak payah DPS terus, second kan? First second boleh DPS sikit-sikit, tinggalkan sikit je bar dia. So kat last then the bar last bar platform baru kita all out. Okay. Ya, yeah, aku tengah anu weapon dia barang sekejap. Shyness, aku tak pakai Vito Hot, pakai Perfected Outbreak. Oh, okay. Kau benda tukar. Ya, Bo. Bo understand? Yeah. First two platform, we DPS. Me no understand. Understand. We DPS a bit only. Left with a bit of health. Then last platform there, we all up. Kuncang, we. Apa itu? Huh? Perfected Outbreak is the final straw. Okay, siapa nak buat apa? Book macam biasa. Book bawah stun dengan Man. Boleh. Man. Okay, aku clear. Kai, kau nak masuk Kai? Sembarang? Aku dengan Chai clear X lah. Okay. Let's go, Book. Kau boleh masuk dengan E dulu, aku jaga ni. Ni je. Okey. Dah. Dah. Kau masuk dulu? Aku masuk dulu. Duduk boleh masuk, aku jaga. Okey. Ready? Orang bawah ready? Yes, let's go. Shai? Okey. Aku pergi right lah. Side. Lead. Dah. Love Brain. Aku ada dua je. Hey, tembak lagi ke? Okay. Asal masuk together dua orang man? Dan? Boleh. Dah. Aku part 2 je. Aku pun 2. Boleh. Tak, pasal tadi Kai keluar dulu. So nama dia keluar dulu. So kau kena tunggu. Tak, dia punya rejected. Aku masuk tak apalah. Buat macam biasa je. Jangan confuse diri lah. Stop. Kill. Oh, my head. Black. Okay. The bag. Eh, reject. Siapa tembak? Tak ada orang tembak? Stop, tak ada. Kill black eh? Aku dah stop. Dah shoot. Huh? Sekejap. Ibu, aku masuk. Tower, stop. Dengan light. Okay. Aku ada black. Boom. Just do as per normal. What happened there? Obelisk destination. Reject banyak kali ya. Tiga dah. Lagi suwe ni confirm lagi white. Border. Aku masuk dulu inform buat. Ha, aku masuk dulu go. Mission dekat border. Grief. Don't know what to do. You don't know. Grief. Grief gift Jalap. Mana aku nak jalan sini? Yang itu nanti saya buang.
Aku ada gift. Aku dapat gift. Aku ada grief. Okay, go. Grief. Ah, okay dah. Mana kau nak jalan guys tadi? Aku tengah tengok. Worship, Earth dengan light. Kau keluar nampak dapat worship eh? Okay. Aku ada light. Aku Earth dengan light. Earth. And go. Guardian knowledge. Guardian knowledge love. Then last me lah. Ya. Okay, tembak DPS. Aku knowledge dengan. Di go. Go. DPS on the DPS right. Dah habis kan? Dah. Remember ah, DPS first two platform sikit je. Okay. Wait. Okay. So I use my submachine gun. Eh, asal dekat sini sekejap? Sikit tak? Mana badan aku eh? Oh. Aku pergi revive. Ini, relax juga. Boleh lagi sikit. Okay. Ini baru all out eh? Ini all out, yep. Okay, all out kan? Oh, ini. Ni. Is it a good damage? Ana heavy aku. Yep. Dia kalau tak ada stop dekat tadi line tu. Oh. Oh, sorry. I go in ah. Okay, go. Ready? Ready. Dark. What? Dark enter. Dark enter flip. Okay, aku ambil dark enter. Okay, on the way. Ready? Okay, go. Worship. Hmm. Worm. Hmm. Gift. Worship worm gift. Masuk left. Aku ada gift nak worship eh. Hmm. One more. Worm. Thank you. Gift. Eh? Ah, Nabi. Ah, fuck. Aku masuk. Boleh masuk lagi. Ni apa ni? Hive. Hmm. Hive stop worm. Hive stop worm, Roger. Okay, out. Aku ada stop dengan hive. Okay. Oh, aku main worm lagi. There you go. Tolong book siap. Give. Ni the last three eh? Ya. Yeah. Okay. Aku might not make it outside. Give pyramid. Ya, yeah, tak sempat ambil enter dan follow. Oh, dia dah dekat boss ni. Kita stand. Masuk ke? Dah, aku dah datang masuk ni. Mana saya ni benda? Pen tomo. Yes. Dapat. Tak dapat dah. Lancau ah. Apa ni? Tak dapat. Dah right. Oh. White Lord of Beast. Ooh. What? Nampak fries aku jatuh. Mana fries aku ni? Where is my fries?
Where is your price? There. Oh, there. Price. See that? Very oily. Oh, where do you go? Fleet. Worm. Fleet worm gift. Ambil fleet dengan worm eh. Okay. Ready go. Go. Guardian Earth. Guardian Earth worship. Earth. Guardian Earth. Aku dah worship dengan. Okay, okay. Okay, ready, go. Hoi. Tadi kan dah. That's why. Annoying. It's okay. Idris, duduk diam-diam boleh tak? Jom. Ha? Idris? Mana saudara dia? Oh. Okay. Dah? 3, 2, aku... 1, go. Ambil satu je, ambil satu je. Last saya itu. Idris, duduk diam. Ha. I want to see Uncle Pei. Ah, aku masuk, aku masuk. Oh, reject. Uncle Pei so good. Dapat satu, dua, tiga. Okay, dah. Alright. Yep. Ya, aku ambil, ambil dua. Sini. Okay. Ready, go. Okay, dah boleh? Ya. Yeah. Okay, coming. DPS on life, DPS. Oh, uncle, uncle, DPS, uncle. Uncle suka DP je. Usah. Eh, duit sini berapa lama eh? Okay dah. Wow. Oh, change. Kenapa gelap lah? Tak rasa gelap kan? Okay, next pass. Oh. Pass lah. Tiba-tiba timbat terus 10,000 saya satu bullet. Ada darkness eh. Itu salah. Masuk okay. Alright. Okay, okay. Eh, masuk. Auntie mana? Auntie mana? There? Auntie is there. Savatun gift. Hey, down already? So fast. Savatun gift ascendant. Okay, aku ada gift dengan Savatun. Okay. Adik, buka, buka, buka. Kau jangan klik sampai kucing. Go, go. Eh. Light. Cup. Dengan enter. Light cup dengan enter. Ha. Aku ada enter dengan light. Drink eh? Ip. Go, aku go, drink go. Ya. Okay, masuk. Thank you, Bob. Ni last ya? Ya. Yeah. Black. Tak boleh keluar aja, aku can tolong. Ya. Yeah. Bos masih jauh lagi. Aku nak kena keluar. Keluar, keluar. Aku what, dapat ambil lead dengan black heart, tak salah. Okay, 3, 2, 1, go.
Okay. Okay, last one. Yeah, one last one. Dah habis apa? Kau cakap kau dapat 2 je. Ada tu snake belum tembak lagi. Ah, okay, Boom. Snake. Ah. My bad. Ah, okay, aku jumpa worm. Stand by. Worm banyak. Worm aja. Okay. Dah. Dah. Nah, tak nampak. Okay, go. Nice. Okay, dah. DPS time. Nice. Jangan di dalam ni. Kita pukul. Okay, go. Ah, siap. Aku punya green unit ni. Aku punya green unit. Okay, middle. Jadi, masuk. Okay, last one. All out. Ah, ni dia. Okay, dah. Yes. Oi. Punya out. Lupa tak pakainya. Masuk okay. Blade Barrage ada damage. Eh. Aku lupa sini. Oi. Okay, going in. Amna kau jaga sana eh? Kau jaga situ eh? Boleh. Ascendant Grief. Oi, don't turn lah. Dengan drink. Okay, saya boleh keluar. Ascendant Grief dengan drink. Aku apa? Aku dah. Okay. Yeah, aku ambil Ascendant go. Ready go. Stop. Pyramid. Dengan darkness. Stop pyramid darkness. Aku ada darkness. Okay, aku ada stop dengan pyramid. Okay, ready go. Wow. Semua kiri eh, Kai. Okay. Oh kanan, sorry, kanan ada kanan. Okay, dah. Ah, jangan mati. Aku got the last two, got mid lah tu. Okay, go. Okay, go. Okay, DPS time. Oh, jatuh, tidak. Ayah. Commit. Standby. And go. Okay. Boleh awak dah. Tidak. Wow, chill. Ada Superman. Kau warlock eh? Aku hantar. Second. You got. Second ni baru aku super kalau need tu. Ready? Open reef first lah, Bok. Go. Open what? Reef have. Ah. Have? Next. Tak boleh lah. Blade Barrage. Oh, boleh lah. Break box satu. Tak ada. Wah, kata this week. Four bear ones. Angal. This week. Kataklistik kan? Fourth time the charm. Eh, okay, Arun. Okay. Baik. That's a good one. Storm Chaser for the win.
Ya, aku main elemental light buat apa sial lah kalau aku tak ada pakai high fire dan high energy fire eh, betul tak? Itu pasal lah. Tapi tengok kau biar super, sebab dia buku dia tak payah lah ni. Aduh. Ni ambil chest eh? Chest? Chest apa? You panggil eh? Haa. Haa tengah ni lah yang Tapi banyak dole. Eh guys, tunggu sikit eh, nak kena buat sampah. Mana aku punya stomp. Come on lah, work smart, not hard. Come on Jai. Dah, aku boleh shoot. Ya, tembak. Ya. Ya, tembak. Tak boleh. Dah jauh kurang. Ya, tembak. Eh. Ya Allah. Tembak. Ya Allah. Eh, dah sikit sikit. Ni slanted. Slanted wall ni. Ni mana eh? Ah, tepi. Okay, tepi, tepi. Tembak. Tembak. Salah. Tadi salah step. Hmm. Tahu cakap kau, tak payah tembak. Kau skip one tadi. Okay, okay. Dah stabilize. Health tak turun-turun ni. Apa? Health tak turun-turun. Hmm. But it doesn't work on PvP kan? Tak lah. It works if installation works on PvP. Yep. Mana eh? Half stabilize. Yep. Kau dah naik dah? Dah. Bila je kau naik? Sama. Sama. Di other side-nya? Benda sayang. Apa lagi sayang? Tu. Kau nak step power dengan aku tau macam tu. Oh, Syai dah marah. Dah marah. Dah tunjuk kecantanan dia. Mana headphone saya? Bawa saya naik headphone tu. Lalu dia pergi eh. Dia lupa nak mute tau. Nanti ada awkward silent. Bye, dah cakap kan sayang. Dia dah cakap tau sayang. Pria. Oi, oi. Timba Ip. Oh, sekejap. Bila eh? Dah. Mana? Oh Allah. Jauh siapa. Dah sampai eh? Dah. Boleh tak? Tahu sia. Respon tak ada logik. Ni sayang. Sayang. Ah, diam.
Sayang je ni. Yeah. Macam TV Malaysia punya esok ni. Macam spawn layu ni. Okay, Man dah kat sana. Lagi 3 hari Man sampai. Syai kat bawah lagi seminggu. Bija jatuh mengamuk orang nanti. Terus reach. Tengok aku boleh sampai tak? Overload ni. Tak lihat. Oh ya, ada? Overload. Eh Kiwa, leceh saya overload nak main dekat sini. Gelip dia kata gelip eh? Tu unstoppable Syai. Oh tu overload eh. Okay, senjir. Bisa. Up sama, jadi ibarat macam timbak tank Ip. Timbak tank. Tank apa ni jauh-jauh ni? Thank you. Tak sampai nampak. Eh dia ni. Where are you, bro? Jumping. Okay. Ni hati ada je. Bro, fall down. Hey, bro. Done. No, I done, eh? No, eh? Jangan, eh? Aku dah tukar weapon. Bo, saya catch up with you already, saya bo. Yeah. Yeah, dapat. Tembak centeng. Atas sikit. Eh, okay. Okay, kenapa ada 3 line ni kan? Alah, 100 to 100 to 100 lah. Oh. Takkan kau tak tahu eh? Tak tahu. Sumpah demi Allah, tak tahu. Really, aku dari dulu tak tahu what does this do. Apa benda dulu? Yang OE tak pernah pegang timba, Afiq. Jose tak ada iron sight. Jose lah iron sight, Sial. Tak ada red dot. Butuh kita pay apa? Cannon tu, musibat tangan boleh terbalik saya nak tembak benda lah tu. Yeah. Wait, what's the most spots of conquest at 240 eh? Ah. Eh, Man sampai dulu ah. Wow. Dia kasi wow satu sama dia. Sampai dulu. Sampai. Eh, Bo. Yes. Hey, welcome to the winner circle. Bo. Ni aku tahu ni apa nak jadi ni. Tak, kita tengah tunggu kau Asyar. Dah buka Asyar. Ini musibah ni semua kan. Tak tahu apa yang awak ni, babi. Sayang. Sayang, dengar cakap saya lah sekian. Eh shit, tunggu sekejap. Loader sekejap. Kat mesin loader. Sekejap eh, kencing sekejap. Sama. Okay. Besok kerja, Syar. What's the girl name eh? Apa? Alamak, what the fuck? Is that your click?
Bukan cakap aku tu. Yang mangkung tu. Bukan. Yang ajak angklung tu. It's the oh, girl kan? Movie name lah. Apa eh? Korean movie name tu. Miracle. Apa eh? Aduh. Oh ni Miracle ni. Diam lah siapa. Yesung ah. Yes tengah. Yesung. Yesung ah. Okay, ready, ready. Tak habis-habis. Eh, pundek tu. Aku baru keluar. Ingat adik satu jam. Eh, motherfucker, you can't kill. Tam cepat. Yes. Eh, naik aku. Alah, dia tengah toilet eh. Yesung. Dah sini. Yesung ah. Yesung ah. Itu aku sana, aku sana, aku sana. Okay, go. Go. Dia tak glide through ah. Eh. Iyalah. Yesung ah. Oh, hoi ya. Ready, ready. Yo, thank you for the follow. Siapa ni? Johnny Jet, Johnny Depp. Johnny Depp, thank you for the follow. For the. Johnny Depp. Ya, alamak. Siapa kasih Diman? Kasih. Oh, Mandri. Asal, why my flow so oily? Aku kasih. Okay, but. Apa? Kasiannya okay. Daily food. No, no. Macam biasa, Afi. Aku nak kena tukar. Apa tu? Beef. Thursday makan. Thursday makan. Berapa? $200. Esung lah. Esung lah. Esung lah. Kencing ke apa, Isyar? Ya, kat bateri semua. Tebet dia terlepas. Berapa? Nak cari, bopi terjatuh. Nak cari bopi terjatuh. Dia menyangkung ah. Dia cari dia pergi apa tu? Baldi dia tu. Baldi kencing. Yang macam tu eh. Yang macam teapot ke. Teapot kencing. Mak. Mana mak? Kencing ni. Baldi. Sudah lah, Ramdan. Sun braces. Nah, stop streaming. Dah ngantuk.